Assalamualaikum. Hai, apa khabar semua? Lama tak jumpa kan? Ha, itulah deh kan. Banyak bona kojo sekarang ni. Okey dah, hari ni saya nak tunjukkan macam mana nak buat resepi kaya pandan. Sebelum tu, jangan lupa ya. Subscribe Rus Ali Channel. Terima kasih. Jadi, mula-mula kau nak ada gula perang. Ya. Lepas tu, satu biji kelapa parut. Ya. Dan juga air daun pandan yang telah dikisar. Semuanya dalam satu mangkuk lah. Jadi satu sudu makan tepung jagung, satu biji kuning telur lah. Ya. Jadi masukkan santan tu dulu, ya. Lepas tu masukkan air pandan, ya, bersekali lah masukkan labu kan semua tu. Dan masukkan gula perang, ya, dalam satu apa namanya, satu mangkuk tu lah. Ya, kalau nak tambah lagi manis pun boleh. Macam saya tak nak apa-apa manis nak. Lepas tu masukkan juga ya pewarna pokat warna hijau. Tu deh ya. Masukkan garam ya sedikit ya dalam satu sudu kocik ya. Lepas tu kacau sehingga sebati. Tu je. Ya, jangan lupa selawat ya. Nak kacau tu. Lepas tu masukkan ya satu biji telur kuning yang telah dibancuh bersama dengan satu sudu makan tepung jagung untuk melikatkan lagi ya adunan tadi tu. Tu deh tips deh ya untuk melikatkan deh. Jangan lupa ya. Masa tu konolah kita ya apa nama itu tapih dulu bancuhan tadi tu yang topung jagung dengan kuning telur tu supaya dia tak berkotor-kotor ya, dan masuk-masukkan tu kacau ya supaya dia tak berkotor-kotor. Ha, dah siap tu jangan lupalah. Ha, kita boleh lah panaskan kita punya, masukkan toaster tu ya roti dan bolehlah sapukan dengan kaya yang telah kita buat tadi. Dah siap. Ha, kau ada yang tak nak warna hijau boleh, tak ada masalah, tak payah pakai air pandan dah ya. Apa nama itu, ada kita ada letakkan hari tu ya kaya yang warna coklat tu ada hari tu. Cuba cari kat dalam link Rus Ali Channel ni ya. Jangan lupa selamat mencuba. Banyak jimat itu kalau buat kaya sendiri. Ya, boleh makan bersama keluarga. Bersama dengan roti kegemaran kita. Cubalah. Ya, dan kalau kita buat sendiri boleh kawal gula itu berapa nak manis kan, tak nak manis kau. Ha, ya. Selamat mencubalah ya. Bolehlah kita hidangkan dengan air kopi ko, air teh panas ko, air cicah. Sedap. Oh, sedap eh. Okeylah. Itu saja perkongsian bersama saya ya. Jangan lupa salat lima waktu, selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tata titik tutu.